Jimat weh. Si budak kecil Nenggar Jimat ke? Ya orang rasa kena baju panjai tadi. Ya pakai aku lah. Ya lah. Ya pakai weh. Pengawak kita main lemai berjalan. Kita yang ngabas umai. How you feel first time, Emmanuel? Quiet. Pejalai lemai hari. Kita ngapas umai. Padi beda murai. Murai bam ada beda murai kot. Kupen dan nemu sebenarnya. Ngawanti ku ngapas umai yo. Laju. Mana dah sampai dah. Gien, gien jauh gi. Kayaknya umai umang. Nien din. Mawet. Shh, quiet. Kan nanti mesti ngau. Apa hal ketakut? Udah lama. Apa? Faster, faster. Kalau nak nambah ikan teh, kuku ke diri lah. Faster. Nyok meme. Laju, laju. Kayaknya rumah ya, nyin. Laju, laju, laju. Hello? Oh? Panti? Oh, yang ngigak nung antarin nung angka mesti lipung ayo. Aunti? Kami dua tiga. Nitiah ke kita? Au. Kami tiga baru datang. Baru datang di rumah. Au, ngabas, woy, ngabas rumah. Dah tay aw. Aw. Dah tadi pun awak. Kita jalan-jalan petang. Tengok. Minang abas ya. Umai datuk di tengah. Laban apa entahlah. Nanti ku nanya wai kumpu. Nama ku bawa datuk di tengah. Laban yang benung andung kot. Semua umai ramagang area tu. Padi beda mangsa lagi. Padi mata di tengah tu beda mangsa betul. Orang nak tinggal. Thank you.
La buồn bỏ cho mút nữa. Nặng này. Ludinan mama masuk dulu. Tuh, lipa mama. Ludinan. Dulu non deh. Weh, dulu, ma dulu. Nak pegang ni, weh pegang kah? Berat ma. Anak kalau udah pun padi. Mesti tumbang padirnya deh, Bay. Tumbang.